Assalamualaikum. Okay, today we learn about mesh analysis. So first, we check what's the steps involved in analyzing mesh analysis. So the first step is we assign loop current I1, I2 and I3. So if we have two box, means we have two loops and we assign I1 and I2. The second step is we apply KVL to each loop, and then we use simultaneous equation or Cramer's rule to analyze the equation. Okay, let's check for the example here. So we have two box. What does it mean by two box? This is one box and this is another box, so two box. So the question asks you to calculate the following using mesh analysis method. So current flow in R1, voltage drop in R2, and then voltage drop in R3. So the first step is we assign loop. So we draw the current loop here. Okay, this is I1 and we have I2. So after we assign loop, the second step is we apply KVL at each loop. For this is I3 at the middle that flow through R2. Okay, so how to apply KVL? So we have KCL here. Current masuk sama dengan current keluar. So I1 ni masuk dekat titik tengah ni. Dia masuk ke sini. Okay, saya draw ya. Okay. Okay, ini I1. I2 pusing dan masuk dekat sini. Ini I2. So I3 adalah I1 plus I2. Okay, so clear kat situ. And then kita apply KVL untuk loop 1. Yang ni yang kita label I1 ni adalah loop 1 lah. So kita ikut arrow dia. Arrow dia masuk dekat negatif 10. V1 ni masuk dekat terminal negatif. So negatif 10 tambah VR1, voltage dekat R1 dan voltage dekat R2. So kita sini adalah KVL, voltage. So semua ni adalah dalam bentuk voltage. Negatif 10 ni pun voltage dekat V1. So kita tahu, okay, dalam Ohm's law, V sama dengan IR. So VR1 voltage dekat R1, current yang lalu kat sini adalah I1. Okay, I1. So I1 darab dengan R1. So R1 kita 800. So 800 I1. Dekat voltage dekat R2, okay, dekat tengah ni, current yang lalu adalah I3. So resistor dia 1200. So akan jadi 1200 I3. Okay, equal to 0. So I3 we declare here equals to I1 plus I2. So kita masukkan dekat sini I1 plus I2. Okay, lepas tu kita kembangkan dan kita samakanlah I1 dengan I1. Jadi 800 tambah 1200 I1 jadi 2000 I1 dan 1200 I2 dekat sini. Yang negatif 10 bawakan ke kanan jadi 10. This is equation number 1. Okay. Kita masuk loop 2, negatif 20 tambah dengan voltage dekat R3, voltage dekat R2, voltage dekat R4. Okay, so kita ada 4. Ini 1, 2, 3, 4. So negatif 20 tambah 500. Current yang lalu dekat R3 adalah I2. So 500 I2. VR4 adalah 1200 I3. I3 yang masuk okay. Dekat R4, current yang lalu adalah I2. I2 sahaja yang lalu. So kita masukkanlah dekat equation ni. Negatif 20 tambah 500 I2 plus 1200 I3 plus 200 I2 equal to 0. Okay, so I2 500 dengan 200 jadi 700. So 1200 I3 adalah sama dengan I1 plus I2. Kita masukkan kat sini. So kita kumpulkan I1 kat depan. Okay, 1200 I1 di depan, 700 I2 tambah 1200 I2. So jadi 1900 I2. So negatif 20 bawakan ke kanan jadi 20. So kita ada equation 1 and equation 2. Alright. So step 3, kita nak settle, nak dapatkan I1 dengan I2, kita boleh guna simultaneous equation ataupun Cramer's rule. So dalam ni saya tunjukkan Cramer's rule. So equation kita dua unknown, so kita guna matrix 2 by 2 lah.
Okey. So ni yang 200 I1 plus 1200 I2 equal to 10, ini daripada equation 1. Ini dari equation 1, ini daripada equation 2. Saya tulis saja. Saya tulis balik dan kita nak masukkan dalam bentuk matrix. So macam mana yang 2000, 1200, 1200 dan 1900 ni masukkan dalam matrix macam ni. Okey. So cara dia 1200 kat sini, 2000 di sini, 1200 kat sini, 10 dekat belakang. Dekat tengah-tengah ni kita tulis unknown kita. Unknown kita I1 dan I2. Tulis macam ni. Equation number 2, 1200 kat bawah, 1900 dekat sini, 20 dekat sini ya. Okey. What the next step dalam Cramer's rule? Okey, kita kena cari determinant. So, determinant kita cari yang ini, dapatkan determinant. Okey, so cara dia kita darab silang. Okey, darab silang. So 2000 darab dengan 1900 tolak 1200 darab dengan 1200. So macam ni. Okey. So dapatlah jawapan dia. Okey. 2360000. Okey. And then kita kena cari determinant 1. How to find determinant 1? Gantikan 10 dan 20 ni. Okey, yang ini gantikan di sini. Yang 2000, 1200 ni gantikan dengan 10, 20. Okey, 10, 20, yang ini maintain. Okey, so darab silang juga. Okey. So 10 darab dengan 1900 tolak 20 darab 1200. So dapat negatif 5000. To find determinant 2, okey, yang 10 dan 20 ni gantikan tempat yang di sini pula. Sorry. Okey, yang ini. Yang 1200 dan 1900 ni gantikan dengan 10, 20. Jadi macam ni, yang bawah ni. Okey, yang ni. Sedarab silang 2000 darab 20 tolak 1200 darab 10. So dapat 28000. Kita dah dapat determinant 1, determinant 2. So nak dapatkan I1, I2, determinant 1 bahagi determinant dapat I1. So negatif 5000 bahagi dengan 2360000 ni, so kita dapat negatif 2.118 miliampere. Okay, I2 determinant 2 bahagi determinant. So 28000 bahagi dengan determinant ni, so kita dapat 11.864 miliampere. So macam mana nak dapat I3? Okey, nak dapat I3 tadi dalam step yang pertama, yang kedua tadi tu kita dah declare I3 sama dengan I1 plus I2. So kita tambah je lah value yang kita dapat, I1 dan I2 ni. So negatif jangan lupa letak, negatif 2.118 mili. So tambah dengan 11.864 mili. So dapatlah jawapan kita 9.746 miliampere. So kita dah dapat dah ketiga-tiga current yang kita draw tadi. Okey. So tak habis lagi kat sini sebab soalan tu tanya current flow dekat R1, voltage drop dekat R2 dan voltage drop dekat R4. So apa kita nak buat? Kita dah dapat current tadi. Current kita tadi kita dapat I1, I2, ini I3 kita, kan? So kita dah dapat value I1, I2, I3. Nak cari current dekat R1. So ini cara dia. So kita declare current I R1, current dekat R1. Okey, current yang lalu dekat R1 adalah I1. I1 yang kita kira ni dia loop lalu pusing dekat kotak yang pertama ni. Okey, so kita samakan je lah dengan I1. So I1 kita value tadi berapa? Dapat negatif 2.118 miliampere. So soalan yang kedua, voltage dekat R2. Voltage dekat R2 kat tengah ni. Current yang lalu adalah I3. So I3 darab dengan R2. So I3 tadi 9.746 mili. So darab dengan 1200. Dapatlah jawapan 11.695 volt. Okey, soalan yang ketiga, voltage dekat R4. So R4 current yang lalu adalah I2. I2 ni berpusing ni. Berpusing dekat sini. So ini I2. Dia flow kat sini I2, ini pun I2. Dekat tengah ni jadi I3 sebab
ini I1 masuk, I2 masuk, jadi I3 kan. So voltage dekat R4 ni, current yang lalu adalah I2. So darab dengan resistor R4. So 11.864 mili darab dengan 200, value kat resistor kita 200. So dapatlah 2.373 volt. So inilah jawapan terakhir dia. Okay, so itu cara untuk kita analyze menggunakan mesh analysis. Okay, thank you very much. Bye.